Okey. Assalamualaikum ya. Salam sejahtera dan salam kuasa ketiga ya. Seperti biasa ya, jika ada jelas boleh tolong maklumkan kepada saya di ruang komen. Share ramai-ramai dan sertai Telegram saya, Telegram Regi Jesse Rita Udin ya. So, live ini adalah susulan satu kenyataan yang telah dibuat oleh Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Puat Zarkashi, di Facebook beliau, yang telah kemudiannya dibawa oleh beberapa media ya, antaranya termasuk Malaysia Gazette. So saya akan bacakan dari Malaysia Gazette. Now, ada perkara kadang-kadang saya setuju dengan kenyataan Puat, ada perkara awak tahu saya tidak setuju. Dan dalam hal ini saya tidak setuju dan saya akan berikan 3 komen berkenaan kenyataan Puat Zarkashi yang merujuk kepada adik kepada Timbalan Perdana Menteri, iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. So anda tonton sampai habis 3 komen saya kepada Puat. Tapi sebelum itu saya baca tajuk artikel ya. Abdul Hakim masuk PAS tak tinggal kudis buat UMNO, kata Puat Zarkashi. So Abdul Hakim ini adalah adik kepada Presiden UMNO merangkap Timbalan Perdana Menteri iaitu Zahid Hamidi. Okay. So ini mereka petik daripada kenyataan Facebook Puat lah. Keputusan adik kepada Presiden UMNO Datuk Abdul Hakim Hamidi menyertai PAS tidak meninggalkan kudis kepada UMNO, kata Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Datuk Dr. Muhammad Puat Zarkashi. Oh, it is Datuk Dr. Muhammad, I didn't know that. Okey, malah kata beliau, UMNO juga tidak hairan dengan keputusan Abdul Hakim, sama seperti UMNO tidak hairan dengan mana-mana pemimpin parti tersebut yang bertindak keluar parti sebelum ini. Dalam masa sama, beliau menyelar PAS supaya jangan lebih sudu dari kuah ekoran keputusan Abdul Hakim, memandangkan UMNO sendiri akan tetap terus melangkah ke hadapan. Sementara itu, beliau turut mempersoalkan pendirian PAS yang menyifatkan penyertaan Abdul Hakim ke dalam parti itu sebagai peristiwa hari ini dalam sejarah. Sedangkan, ujar beliau, individu yang lebih layak menerima pujian sedemikian ialah Tan Sri Muhammad Muhammad Taib atau Tan Sri Anwar Musa. Mereka berdua bekas naib presiden dan setiausaha agung UMNO. Hakim bukan heavyweight, mungkin pandai berniaga. PAS jangan lebih sudu dari kuah. Okey. Komen pertama saya, Puat Zarkashi ini kurang bijak mengeluarkan kenyataan itu. Mungkin dia rasa tidak ada masalah, mungkin dia dah dapat restu daripada Zahid Hamidi, saya tak tahu, untuk mengeluarkan kenyataan ini. Tetapi, when your boss is the president of UMNO dan kau buat kenyataan berkait dengan ahli keluarga dia, khususnya adik dia, dengan kata-kata seperti Hakim bukan heavyweight, mungkin pandai berniaga, okay? Dan awak kritik, walaupun tak kritik secara langsung adik Zahid, tetapi kritik kemasukan dia sebagai pak kepada PAS tak signifikan sebab dia bukan ada apa dan sebagainya. Dalam bahasa Inggeris ada satu pepatah ya, blood is thicker than water. Akhirnya juga awak tengah komen berhubung dengan adik kepada bos kau. Dan ada risiko akan menyinggung perasaan dia. So, tak bijak. Okay? Especially bila keluarkan kata-kata, Hakim bukan heavyweight, mungkin pandai berniaga. Dan naratifnya lebih kurang, he is nobody, so don't worry. Okay? Big mistake lah. Kamu tengok dulu, masa Azwan Ali, UMNO gunakan Azwan Ali masa satu pilihan raya ke kempen ke, ya, sebab Azwan Ali adalah adik kepada Azmin Ali, dan kemudian Azwan keluarkan kata-kata yang menyerang Azmin ya, dan UMNO menggunakan Azwan Ali. Awak, saya selalu tidak mahu komen, tidak mahu terlibat, tidak mahu bawa berita itu dalam portal saya. Saya tak mahu, bagi saya jijik ya, saya tak mahu bincang hal ahli keluarga. Kemudian dulu berlaku mereka nak kenakan siapa ya, Umi Hafildah buat kenyataan, semua saya tak nak terlibat ya. So bila saya baca, saya pun baca adik Zahid Hamidi masuk PAS,
Kemudian ada gambar Hadi di situ. Saya ada opinion saya sendiri. Saya ada pendapat saya sendiri. Tapi saya tak nak sebut. Saya simpan sendiri. Kalau saya sebut pun mungkin PAS tak suka. So saya simpan sendiri. Tapi this is your boss. Kau buat kenyataan macam ini, kurang bijak. Itu saja komen pertama. Komen kedua, you are contradicting yourself. Awak menyanggah diri sendiri. Sebab kalau awak kata he's not important, tetapi kau boleh, perlu buat kenyataan. Kalau betul dia not important, ya, tak payah buat kenyataan. Maaf ya, ada gangguan ya. Biasalah ya. So kau tak perlu buat kenyataan. Kalau betul adik Zaid Hamidi masuk PAS tak penting. Dan kau guna contoh, lainlah kalau tak. Okey, ada gangguannya. So kau buat kenyataan, lainlah kalau Tan Sri Anwar Musa masuk, dia bekas Setiausaha Agong. Lainlah kalau Muhammad Taib, ya